Membaca selawat pada tahiyat akhir hukumnya adalah wajib kerana ia merupakan di antara salah satu rukun solat. Barang siapa bacaan selawatnya tidak sempurna atau tidak betul, maka tidak sempurna bacaan tahiyat akhirnya. Artinya tidak sahlah solatnya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'. Alhamdulillah, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari, abang, kakak, adik-adik yang dikasihi sekalian, syukur kita pada Allah SWT kerana dengan rahmatnya, dengan inayahnya, dengan izin dan anugerahnya kita dipertemukan lagi pada kuliah kali ini. Moga-moga kuliah yang kita akan kongsikan bersama ini akan memberi manfaat kepada kita bersama. Jadi marilah kita sama-sama memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah SWT yang maha pengasih, yang maha pemurah itu, kerana mengizinkan kita dan masih menghidupkan kita, menambahkan lagi umur kita. Moga-moga umur yang bersisa ini kita dapat gunakan untuk berbakti kepada Allah SWT. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang ulung, Nabi yang unggul. Alhamdulillah, syukur pada Allah. Terima kasih ya Rasulullah, kita menjadi umat Muhammad, umat Rasulullah yang amat bertuah. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, saudara-saudara yang dikasihi sekalian, tadi kita berselawat, mari kita sama-sama berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inilah kuliah kita pada kali ini, iaitu kita sudah sampai kepada rukun-rukun salat yang 13 yang kita belajar itu. Sekarang kita dah sampai kepada rukun salat yang ke-11, iaitu membaca selawat pada tahiyat akhir. Itulah selawat tadi itu, ya. Setengah ulama menggelarkan selawat itu sebagai nama dia selawat Ibrahimiyah, ya. Jadi selawat ini dibaca wajib di dalam tahiyat akhir. Maknanya dalam sembahyang selawat ini menjadi rukun. Barang siapa sembahyang tidak membaca selawat ini atau tak sempurna bacaan selawat ini, maka tidak sempurnalah solatnya, tidak sahlah solatnya, terbatallah solatnya. Jadi membaca selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam pada tahiyat akhir ataupun dipanggil juga tasyahud akhir, sekurang-kurangnya selawat itu Allahumma salli ala Muhammad. Artinya Allah kurniakanlah rahmat kepada Allah, kepada Nabi Muhammad, ya. Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah kurniakanlah rahmat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sekurang-kurang selawat. Tapi yang paling sempurnanya, yang paling afdalnya selawat dalam tahiyat akhir ini, yaitu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yang maksudnya, ya Allah, cucurilah kesejahteraan kepada Nabi Muhammad dan kepada ahli keluarga Nabi Muhammad sebagaimana engkau cucuri kesejahteraan kepada Nabi Ibrahim dan kepada ahli keluarga Nabi Ibrahim. Kurniakanlah keberkatan kepada Nabi Muhammad dan ahli keluarga Nabi Muhammad sebagaimana engkau kurniakan keberkatan kepada Nabi Ibrahim dan kepada ahli keluarga Nabi Ibrahim di seluruh alam. Sungguhnya engkau maha terpuji lagi maha mulia. Itu maksudnya. Jadi selawat ini sesuai dengan sebuah hadis daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, ya, Ibnu Mas'ud pernah berkata, atana Rasulullah wa nahnu fi majlisi Sa'd bin Ubadah faqala lahu Bashir bin Sa'din amarana Allah Ta'ala an nusalli alayka ya Rasulullah fa kaifa nusalli alayka qala fasakata Rasulullah hatta tamannayna annahu lam yas'alhu thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qulu
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Ibrahim kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Itu wassalamu kama qad alimtum. Itu antara hadis yang disebut oleh Sayyidina Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Maksudnya Rasulullah SAW telah mendatangi kami dan ketika itu kami berada dalam majlis Sa'ad bin Ubadah. Lalu Bashir bin Sa'ad bertanya kepada baginda, Allah Ta'ala menyuruh kami untuk berselawat ke atasmu wahai Rasulullah. Lalu bagaimana kami berselawat ke atasmu? Dia berkata, Rasulullah diam. Selepas dia bertanya, Rasulullah diam sehingga kami rasa lebih baik dia tidak bertanya kepada baginda. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, kamu katakanlah yang maksudnya, ya Allah, berselawatlah ke atas Nabi Muhammad dan ke atas ahli keluarga Nabi Muhammad seperti mana engkau berselawat ke atas Nabi Ibrahim, dan berkatilah ke atas Nabi Muhammad dan ke atas ahli keluarga Nabi Ibrahim seperti mana engkau memberkati Nabi Ibrahim di alam ini. Sungguhnya engkaulah yang dipuji dan disanjungi, dan kemudian berilah salam seperti mana yang kamu ketahui. Hadis ini riwayat Muslim, ya. Jadi ini dia antara dalil kenapa kita membaca selawat, mengambil selawat ini. Ulama menyusun selawat ini dalam sembahyang kita yang menjadi rukun. Barang siapa selawatnya tak betul, maka tak salah solatnya. Asal hukum berselawat ini hukumnya sunat, tetapi di dalam sembahyang selawat ini hukumnya wajib. Mana hanya inilah satu-satunya selawat yang wajib hukumnya. Barang siapa tak membacanya di dalam tahiyat akhirnya, maka tidak sahlah solatnya, ya, tidak sempurnalah solatnya. Kemudian berselawat ini ada syarat-syaratnya, ya. Syarat-syarat sah membaca selawat ke atas Nabi ketika membaca tahiyat akhir. Pertama, syarat-syaratnya adalah sama seperti syarat-syarat membaca tahiyat akhir. Sebelum ini kita sudah belajar tentang syarat-syarat membaca tahiyat akhir, maka rujuklah kuliah kita yang sebelum ni, ya. Yang kedua, bacaan selawat yang paling sedikit ialah Allahumma salli ala Muhammad. Paling kurang Allahumma salli Muhammad. Tidak ada selawat Muhammad tak ada, ya. Itu paling kurang. Ulama kata Allahumma salli ala Muhammad. Yang ketiga, hendaklah duduk ketika membaca. Ketika membaca tahiyat akhir dan selawat ni, kita hendaklah duduk, ya, dalam keadaan duduk, ya, macam tu. Kemudian di dalam selawat ni ada tasdid yang terdapat di dalam selawat. Yang paling ringkas, selawat yang paling ringkas ada 4 tasdid. Pertama, atas huruf lam, iaitu lam jalalah. Dalam perkataan Allahumma, alif lam lam tu, lam tu ada huruf tasdid atau huruf syaddah, maka mesti dibaca Allahumma. Yang kedua, sama juga di atas huruf mim dalam perkataan yang sama, dalam perkataan Allahumma, mana huruf mim itu humma ada tasdid, kena baca humma, ya. Yang ketiga, atas lam dalam perkataan solli, tak boleh baca salih, sod tu pun tak boleh jadi sin. Kemudian tak boleh dibaca dengan tasdid solli, tak boleh baca soli, soli saja itu salah. Yang keempat, atas huruf mim dalam perkataan ala Muhammad, begitu, ya. Jadi itu antara tasdid di dalam membaca selawat ke atas Nabi. Kemudian ketika kita membaca tahiyat akhir itu, kebiasaan kita pernah melihat imam-imam atau orang yang bersolat, mereka mengangkat jari telunjuk, menggenggam jari, kemudian mengangkat jari telunjuk, ya. Menggerakkan jari ke telunjuk ketika tasyahud atau mengangkatnya dalam mazhab Syafi'i sunat mengangkat jari telunjuk itu, ya. Dalam mazhab kita Syafi'iyah sunat kita mengangkat jari telunjuk itu. Hukumnya sunat. Bila kita mengangkat ketika mengucapkan kalimah illallah dalam tahiyat akhir. Contoh, asyhadu an la ilaha illallah tu angkat jari. Diangkat jari itu sunat dalam mazhab kita Imam Asy-Syafi'i, dalam mazhab Syafi'iyah, ya. Dalam kataan asyhadu an la ilaha illallah tu illallah, dan terus diangkat tanpa menggerak-gerakkannya, tidak digerakkan, hanya ditegakkan, diangkat saja jari telunjuk itu. Selepas kita kan menggenggam tangan kita yang kanan. Bila dalam perkataan illallah, kita hendaklah mengangkat jari telunjuk yang kanan tu illallah, sehingga kita habis membaca tahiyat. Kalau dalam sehingga berdiri untuk tahiyat awal. Kalau tahiyat awal kita pun ada juga baca illallah tu, sunat juga mengangkat sehingga kita habis membaca tahiyat awal dan sehingga kita nak berdiri. Dan kalau tahiyat akhir sehingga mengucapkan salam,
Dalam tahiyat akhir selepas kita asyhadu an la ilaha illallah tu kita angkat jari sampai kita mau habis membaca tahiyat akhir sehingga kita memberi salam. Sehingga mengucapkan salam yang pertama dengan membingkukkan sedikit jari telunjuk. Hadis daripada Ibnu Zubair radhiyallahu anhu, dia berkata, annahu sallallahu alaihi wasallam kana yashiru bis sababati la yuharrikuha wa la yujawizu basarahu isyaratahu. Lebih kurang hadis itu sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengisyaratkan dengan jari telunjuknya. Baginda tidak menggerakkannya dan tidak melampaui pandangan baginda atas isyaratnya. Ini hadis sahih riwayat Imam Ahmad, riwayat Abu Daud, Imam Nasai dan Ibnu Hibban. Kemudian Imam Nawawi menyebutkan dalam Syarah Al-Muhazzab, isnadnya sahih. Imam Nawawi pula sama juga menyebut dalam kitabnya, dalam Al-Muhazzab, dia kata hadis ini adalah sahih. Dalam riwayat yang lain Abu Daud pernah menyebutkan, Imam Abu Daud, kana yashiru bi asba'ati idza da'a la yuharrikuha. Kana yashiru bi asba'ihi idza da'a la yuharrikuha. Adalah baginda mengisyaratkan dengan jari telunjuknya ketika berdoa dan baginda tidak menggerak-gerakkannya. Ini dalam satu hadis yang lain. Jadi kenapa kita nak angkat jari tu? Hikmah mengangkat jari telunjuk ialah, hikmah dan rahsianya ialah supaya kesepaduan hati kita dengan lidah kita dan anggota badan kita berpadu, ada kesepaduan, ada keselarasan. Jadi kesepaduan hati, lidah dan anggota badan orang yang salat mentauhidkan Allah. Kita mentauhidkan Allah di mana hati mengingatkan keesaan Allah, lidah menyebutkan keesaan Allah dan anggota badan iaitu jari telunjuk juga mengesahkannya. Bila kita sebut illallah, hati kita mengesahkan Allah, lidah kita menyebut keesaan Allah, jari telunjuk mana anggota kita juga turut bersama mengesahkan Allah. Illallah, itu maksudnya isyarat itu, satu jari itu maksudnya Allah itu esa. Allah itu esa. Disebut lebih kurang begitu dalam kitab Az-Zubat. Kemudian makruh pula hukumnya menggerak-gerakkan jari telunjuk waktu tasyahud akhir. Ini bagi kita mazhab Imam Syafi'i. Ada orang dia dah angkat tangan jari telunjuk tu, kemudian dia gerak-gerakkan, dia goyang-goyangkan pula. Pada kita, jumhur ulama Asy-Syafi'i mengatakan makruh menggerak-gerakkan jari telunjuk waktu tasyahud akhir, waktu membaca tahiyat akhir. Kerana perbuatan tersebut merupakan perbuatan yang sia-sia, bid'ah dan main-main di samping menghilangkan kekhusyukan. Jadi kalau kita tengok ada orang buat macam tu, dia sebenarnya kita tak tahu dia ada ilmu ke tak ada. Ataupun mungkin juga dia berpegang kepada mazhab yang lain, dia bukan mazhab Syafi'i. Kerana ada pendapat dalam mazhab yang lain, seperti contoh mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i, mereka kalau membaca tahiyat akhir, jari jemari mereka, tangan mereka tidak digenggam, tidak genggam. Artinya jari-jari itu semua diluruskan, diletak saja tapak tangan itu di atas paha, tapi tidak digenggam. Jari-jari semua dilurus, dilepaskan, tidak perlu digenggam. Cuma ketika membaca tasyahud, membaca tahiyat akhir, jari telunjuk diangkat ketika mengucapkan kata nafi. Mana jari telunjuk jadi angkat, tapi tidak digenggam. Satu jari telunjuk diangkat ketika mengucapkan kata nafi, iaitu kalimah syahadah, iaitu kalimah la. Bila sebut la tu, la ilaha illallah, mazhab Hanafi bila sebut la mereka mengangkat jari telunjuk. Tapi kita mazhab Syafi'i, kita jari kita di semua jari-jari digenggam. Bila kita sebut illallah baru kita angkat jari telunjuk kita. Itu Syafi'i, ya. Jadi bagaimana pula mazhab Maliki? Mazhab Maliki mereka juga seperti Syafi'i menggenggam jari jemari, semua digenggam semua tangan selain jari telunjuk dan ibu jari. Ini mazhab Maliki lebih kurang Syafi'i, mereka menggenggam tangan mereka semua jari-jari melainkan jari telunjuk dan ibu jari. Tetapi cuma mazhab Maliki, kalau kita lihat ada mereka buat ni, mungkin kemungkinan mereka adalah mazhab Maliki, terutama dari mereka yang datang dari Timur Tengah. Seperti mereka mengangkat jari telunjuk dan digerak-gerakkan ke kanan dan ke kiri secara perlahan. Mereka akan gerakkan ketika illallah, mereka angkat jari telunjuk, digerakkan ke kanan, ke kiri, perlahan-lahan. Itu mazhab Maliki. Mazhab Hambali lain pula. Jari telunjuk diangkat setiap kali mengucapkan lafaz Allah, lafaz jalalah, lafaz Allah, dan tidak menggerak-gerakkannya. Mana mazhab Hambali pula, dia akan angkat ketika asyhadu alla ilaha illallah, Allah itu baru diangkat, tapi dia tidak gerakkan ke kiri dan ke kanan. Itu mazhab Hambali. Jadi itu sedikit perbezaan ketika kita membaca selawat. Jadi dalam tahiyat akhir kita hendaklah kena baca selawat, wajib hukumnya. Jangan kita baca tahiyat tapi tak baca selawat. Ini saya bacakan daripada mula tahiyat akhir sampai kepada selawat. Bismillahirrahmanirrahim.
At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Itulah yang dinamakan bacaan tahiyat akhir bersama selawatnya. Tapi dalam seluruh rukun, tahiyat akhir satu rukun, ya, membaca tahiyat, selawat satu rukun. Artinya rukun yang ke-10 adalah membaca tahiyat akhir sampai kepada asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian rukun yang ke-11 membaca selawat tadi, selawat Ibrahimiyah tu. Maka kalau kita duduk tahiyat akhir, sebenarnya itu kita baca sekali, ya, serentak kita baca tahiyat akhir berserta selawatnya. Maka kita telah menyelesaikan, ketika kita baca itu menyelesaikan dua rukun, iaitu rukun yang ke-10 dan rukun yang ke-11. Membaca tahiyat rukun ke-10, membaca selawat rukun ke-11. Kemudian yang terakhir yaitu yang kedua akhir, memberi salam. Rukun solat yang ke-12 yaitu memberi salam. Salam apa itu? Iaitu mengucapkan salam yang pertama ketika kita berpaling ke kanan. Assalamualaikum warahmatullahi, berpaling ke kanan, ya. Sekurang-kurang memberi salam itu ialah dengan menyebutkan lafaz Assalamualaikum. Sekurang-kurang kata ulama dah boleh. Assalamualaikum dah boleh. Tak ada warahmatullahi pun tak apa. Tapi manakala sebutan yang paling afdal, yang paling sempurna ialah dengan lafaz Assalamualaikum warahmatullahi. Artinya salam sejahtera ke atas kamu. Bagi cara yang lebih sempurna, ucapan salam ialah dengan diucapkan sebanyak 2 kali. Satu kita berpaling ke kanan, satu lagi berpaling ke kiri. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi, 2 kali. Itu yang sempurna. Sebuah hadis daripada Abu Humaid As-Sa'adi, dia berkata, kan, inna Rasulullah kana yusallimu ay yaminih wa an shimalihi hatta yura biyadu khaddi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Lebih kurang hadis tu. Maksudnya sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi salam ke kanan dan ke kiri baginda sehingga terlihat keputihan pipinya, yaitu Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Hadis ini riwayat Abu Daud, Imam Abu Daud. Itu satu hadis. Artinya Rasulullah pun memang Rasulullah yang mengajar, sebab Rasulullah kata sallu kama raaitumuni usalli, hendaklah kamu sembahyang seperti kamu lihat seperti mana kamu lihat aku solat, aku sembahyang. Maka Rasulullah beri salam ke kanan dan beri salam ke kiri. Mana salam yang pertama itulah rukun, ya. Kemudian dalam hadis yang lain daripada Wa'il bin Hujr, ya, innan nabiyya kana yusallimu an yaminih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa an shimalihi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia pun berkata begitu, ya, daripada Wa'il ni. Ini artinya sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi salam ke sebelah kanannya dengan menyebutkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan ke sebelah kirinya dengan menyebutkan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dengan sanad yang sahih. Ini hadis yang sahih. Inilah dalil kenapa kita memberi salam ke kanan dan memberi salam ke kiri. Kemudian dalam sebuah hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga ada menyebut miftahus salatit tuhur wa tahrimuhat takbir wa tahliluhas taslim, yaitu pembuka salat itu ialah kebersihan dan yang mengharapkannya daripada berkata-kata adalah takbir, dan yang menghalalkannya untuk berkata adalah salam. Artinya selepas kita memberi salam baru kita boleh buat benda lain. Itu sebab itu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini pun hadis riwayat Abu Daud dan Imam At-Tirmizi. Jadi memberi salam ini ada syarat-syaratnya. Syarat-syarat memberi salam, ya. Syarat-syarat sah memberi salam. Yang pertama, membaca dengan alif lam ma'rifah pada Assalamualaikum. Mana alif lam sin tu? Alif lam tu dipanggil alif lam ma'rifah. Assalamualaikum. Itu syarat yang pertama. Syarat sah yang pertama. Yang kedua, syarat sah yang kedua membaca dengan dhamir qaf khitab yang jamak ramai, iaitu
alaikum. Kena baca dengan damir ni. Damir menunjukkan ramai itu alaikum. Assalamualaikum. Tak boleh sebut assalamu alaika. Kalau pandai-pandai alaika tak boleh. Alaikunna pun tak boleh. Jadi mesti assalamualaikum. Jadi mesti ada alaikum. Yang ketiga, menyambung kalimah assalam dengan alaikum tanpa ada kalimah perkataan lain antara keduanya. Ya, jangan sampai bila kita dengar ada orang sebut assalamualaikum, ada perkataan lain tengah-tengah assalamu, tengah-tengah ada perkataan lain baru alaikum. Tak boleh. Mesti sambung assalamu, mesti sambung alaikum terus berurutan ya. Yang keempat, kedua kalimat ini terus tanpa henti. Intinya yang keempat, kedua kalimat ini terus tanpa berhenti. Jika berhenti lebih daripada waktu sekadar untuk menarik nafas lalu mengeluarkannya lagi, maka tidak harus dan hendaklah diulang kembali. Tak boleh, maknanya satu nafas saja. Assalamualaikum, tak boleh assalamu tarik nafas, waalaikum tak boleh. Mesti dibaca assalamualaikum satu nafas. Faham ya? Kemudian yang kelima, mengucap salam dalam keadaan menghadap kiblat. Mana ketika kita sembahyang tu kita menghadap kiblat lah. Ya. Yang keenam, mengucap salam dalam keadaan duduk. Ya, mesti dalam keadaan duduk lah. Yang ketujuh, salam diniatkan dengan berdoa. Kita waktu kita assalamualaikum tu kita qasad lah, kita niatlah kita sedang berdoa. Ya, yang ke-8, hendaklah dilapazkan dengan suara. Yang ke-8 mesti ada keluar suara. Assalamualaikum. Tak boleh tutup mulut dalam hati ya. Tak boleh, tak sah. Yang ke-9, mengucapkannya salam ni mesti dalam bahasa Arab. Tak boleh pula tiba-tiba Melayu. Salam sejahtera atas kamu. Tak boleh. Mesti bahasa Arab juga. Assalamualaikum. Faham ya? InsyaAllah faham. Maka itu lebih kurang 9 syarat memberi salam. Jadi orang tanya salam tu nak diberikan kepada siapa? Maka ulama kita boleh. Ya, salam itu ada beberapa keadaan. Pertama, kalau kita solat jemaah. Ya, kalau kita solat jemaah, ya, salam itu diberikan kepada siapa? Kalau kita solat berjemaah. Pertama imam. Katalah kita salam yang kita jadi imam. Jadi sunat berniat memberi salam pertama kepada makmum yang berada di sebelah kanan kita. Kalau kita imam, assalamualaikum, makmum sebelah kanan tu kita niat salam tu untuk dia. Macam tu. Sebelah kanan. Dan salam kedua, assalamualaikum warahmatullahi, makmum sebelah kiri. Macam tu. Itu kalau kita imam yang pertama. Yang kedua, jika kita makmum, ini sembahyang berjemaah. Tadi kalau imam, kalau kita makmum, jika kita makmum berada di belakang imam, ya, dia boleh memilih, kita boleh memilih mana-mana salam untuk berniat memberi salam kepada makmumnya itu. Ya, jika makmum berada di belakangnya, dia boleh memilih mana-mana salam untuk berniat memberi salam kepada makmumnya. Jika makmum, maksudnya tadi ini cerita imam lagi, maafkan saya, ini cerita imam lagi. Yang pertama, imam sunat memberi salam kepada orang kanan dia kalau salam sebelah kanan. Kalau salam sebelah kiri kepada orang kiri. Yang ketiga, dia boleh niatkan kepada makmumnya yang ada di belakang. Siapa-siapa saja. Dia nak berniat untuk semua makmum pun boleh. Ya. Kemudian ini kedudukan yang kedua. Ya, kalau kita jadi makmum pula. Tadi imam pun ada dua cara. Makmum, kalau kita jadi makmum, yang pertama, jika makmum di sebelah kanan imam. Kalau kita sebelah kanan imam, sunat makmum berniat menjawab salam imam. Sunat kita niat menjawab salam imam dalam salam kedua makmum. Sunat kita berniat menjawab salam imam dalam salam kedua makmum. Maksudnya dalam salam kedua kita, assalamualaikum warahmatullahi, ketika tulis kiri itu kita niat kita menjawab salam imam. Begitu. Itu yang pertama bagi makmum keadaannya. Yang kedua, jika dia berada di sebelah kiri imam. Jika kita makmum, kita ada di sebelah kiri imam, sunat kita berniat menjawab salam imam dalam salam pertama. Kalau kita sebelah kiri imam, assalamualaikum warahmatullahi, kan, salam pertama tu kita niat tu salam tu niat sebagai menjawab salam imam. Gitu. Yang ketiga, jika kita makmum, ya, jika kita makmum, tapi jika imam berada betul-betul di hadapan kita, kita ni makmum mana imam betul-betul depan kita, maka makmum boleh memilih berniat menjawab salam imam dalam salam pertama atau kedua. Kalau imam tu betul-betul depan kita, terpulanglah. Waktu kita bagi salam yang pertama atau kedua tu lebih baik pada salam yang pertama. Kita boleh niatkan kita menjawab salam imam. Begitu. Kemudian kalau kita mumfarid kita semayang seorang diri. Sunat kita berniat memberi salam kepada para malaikat. Kita seorang-seorang semayang di rumah, contoh assalamualaikum warahmatullahi, kita bersalam tu kita sunat niatkan kepada para malaikat, kepada para jin. Sunat kita berniat memberi salam kepada para malaikat dan muslimin daripada kalangan manusia dan jin. Sunat kalangan jin-jin Islam. Sunat kita memberi salam tu kita niatkan kepada kalangan
jin pun boleh, jika orang manusia pun ada begitu. Maknanya jika salah seorang diri sunat dia berniat memberi salam kepada para malaikat dan muslimin daripada kalangan jin, gitu ya. Kemudian salam ni ada juga dia punya tasydid dia. Sekurang-kurang salam assalamualaikum ni ada satu huruf tasydid, iaitu dapat daripada sin tu. Sin tu itulah tasydid di dalam memberi salam. Assalam, kena baca assalam. Tak boleh assalamualaikum assalam tu tak boleh. Tak sah salam kalau assalam. Mesti assalamualaikum warahmatullahi. Itu huruf tasydid. Sin tu ada huruf saddah atau ada huruf sabdu di atas sin itu. Ada baris sabdu di atas sin, maka mesti dibaca assalamualaikum, assalam, bukan assalamualaikum. Sebab baca asalah asa, asalah tak boleh, tak sah solat dia ya. Mesti assalam, assalam, alif sin ada sabdu. Assalamualaikum, bukan assalamualaikum. Perhatikan salam kita ya, betulkan salam kita begitu. Kemudian rukun yang terakhir, rukun yang ke-13, rukun solat yang ke-13 iaitu tertib. Ya, apa dia tertib? Tertib itu iaitu mengerjakan sekalian rukun solat itu satu persatu dan mendahulukan yang patut didahulukan dan mengkemudiankan patut yang kemudian. Ya, tertib itu iaitu melaksanakan sekalian rukun solat itu satu persatu dan didahulukan yang dahulu dan mengkemudiankan yang kemudian. Faham? Ikut turutan. Artinya kalau niat itu yang pertama, maka didahulukan niat. Maka salam itu adalah yang terakhir. Tak boleh terbalik. Salam dulu baru niat. Itu dimaksud tertib ya. Tertib. Kemudian Rasulullah SAW ada bersabda dalam sebuah hadis. Rasulullah SAW bersabda, "Idza qumta ila sholati fakabbir, thumma qra' ma tayassara ma'aka minal Qur'an, thumma rka' hatta tatma'inna raki'an. Summa rfa' hatta ta'tadila qa'iman, summa sujud hatta tatma'inna sajidan, summa rfa' hatta tatma'inna jalisan, summa sujud hatta tatma'inna sajidan, summa rfa' hatta tastawa qa'iman, summa fa'al dzalika fi salatika kulliha." Itu kata Rasulullah SAW, yang maksudnya apabila kamu hendak memulakan solat, maka bertakbirlah, kemudian bacalah apa-apa yang mudah bagi kamu daripada Al-Quran, kemudian rokoklah sehingga tenang kamu dalam rokok, kemudian angkatlah dari rokok sehingga kamu lurus berdiri, kemudian sujudlah sehingga kamu tenang dalam sujud, kemudian angkatlah dari sujud sehingga kamu tenang duduk, kemudian sujudlah sehingga kamu tenang dalam sujud, kemudian bangunlah dari sujud sehingga kamu lurus berdiri, kemudian lakukanlah seperti perkara itu dalam salatmu kesemuanya. Riwayat Al-Bukhari, Muslim dan Ashab As-Sunan. Inilah hadis yang mengatakan kita kena jaga tertib ya. Hadis yang panjang ini ketika Rasulullah SAW mengajarkan al-musi, iaitu di zaman sahabat, ada sahabat yang baru belajar sembahyang, yang baru Islam, sembahyang tak sempurna, diajar cara begini ya, dengan tertib. Jadi tertib itu ada syarat-syarat sah. Tertib itu tak banyak, ada satu, yaitu tertib antara semua rukun solat tanpa mendahulukan rukun yang sepatutnya dikemudiankan. Itulah syarat dia. Artinya kena ikut tertib, kemudian dahulukan yang dahulu, kemudiankan yang kemudian. Jadi setelah kita ambil salam, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Kena ingat assalam, kita dah belajar kan, assalam bukan assalam. Jadi selepas itu boleh tak kita mengusap wajah kita? Boleh. Mengusap muka kita daripada dahi sampai ke dagu, ke janggut kita boleh. Kerana Rasulullah SAW ada pernah melakukannya. Daripada Ibnu As-Sunni, dia berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qada salatuhu masaha jabhatahu biyadihi al-yumna, thumma qala asyhadu an la ilaha illallahur rahmanur rahim, Allahumma azhab anil hamma wal hazan. Itu hadisnya. Daripada Ibnu As-Sunni adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila selesai daripada solat, baginda mengusap dahinya dengan tangan kanan sambil mengucapkan, aku naik saksi bahawasanya tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Pengasih. Ya Allah, hilangkanlah daripadaku segala kemurungan dan kesedihan. Riwayat Ibnu As-Sunni, Al-Bazar, At-Tabarani dan Ibnu Adi. Artinya Rasulullah SAW mengusap dahinya dan berdoa. Ketika usap dahi itu Rasulullah ada doa. Doa dia, asyhadu an la ilaha illallahur rahmanur rahim,
Allahumma azhab anil hamma wal hazan. Aku naik saksi bahawa tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Pengasih. Ya Allah, hilangkanlah daripadaku segala kemurungan dan kesedihan. Itu doa Rasulullah. Kemudian ada ulama berkata daripada Ibnu Mansur, dia berkata telah meriwayatkannya, sesungguhnya Ibnu Mansur telah meriwayatkan sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila selesai solatnya, baginda menyapu dahinya dengan tapak tangan kanannya. Kemudian melakukannya ke wajah baginda sehingga sampai ke janggut baginda yang mulia, sampai ke janggut, sambil membaca dengan nama Allah yang tiada Tuhan selainnya, yang Maha mengetahui yang gaib dan yang nyata, Maha Pemurah, Maha Pengasih. Ya Allah, hilangkanlah daripadaku segala duka cita, kesedihan dan kerunsingan. Ya Allah, dengan pujianmu aku berpaling, dan dengan dosaku aku mengaku, aku berlindung denganmu daripada kejahatan apa yang aku lakukan, dan aku berlindung denganmu daripada kepayahan balak dunia dan akhirat. Ini dibaca oleh sahabat ini. Artinya Rasulullah dalam riwayat ulama ini pula mengatakan Rasulullah SAW menyapu mukanya daripada dahi sampai ke janggut. Dengan sambil itu Rasulullah membaca doa. Apa doa dia? Itulah doa dia tadi. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahadatir rahmanir rahim. Allahumma azhaba anil hamma wal hazan wal ghamma. Allahumma bihamdika in saraftu wa bi dhanbi i'taraftu. A'udzu bika min syarri ma iqtaraftu wa a'udzu bika min juhdi bala'id dunya wa 'adzabil akhirah wa a'udzu bika min juhdi bala'id dunya wa 'adzabil akhirah. Itulah yang dikatakan oleh Ibnu Mansur. Ibnu Mansur telah meriwayatkan sungguhnya Rasulullah SAW apabila solatnya baginda menyapu dahinya dengan tapak tangan kanannya, kemudian melakukannya ke wajah baginda sehingga sampai ke janggut baginda yang mulia, sambil membaca dengan nama Allah yang tiada Tuhan selainnya, dan yang Maha mengetahui yang gaib dan yang nyata, Maha Pemurah, Maha Pengasih. Ya Allah, hilangkanlah daripadaku segala duka cita, kesedihan dan kerungsingan. Ya Allah, segala pujianmu akan berpaling dengan tangan ya Allah, dengan pujianmu aku berpaling, dan dengan dosaku itu aku mengaku. Aku berlindung denganmu daripada kejahatan apa yang aku lakukan, dan aku berlindung denganmu dari kepayahan balak dunia dan azab akhirat. Jadi itulah dia tertib, tertib rukun yang terakhir. Alhamdulillah selesai sudah kita belajar rukun. InsyaAllah akan datang kita akan belajar pula tentang sunat-sunat dalam solat, sunat-sunat hayat, sunat-sunat abad. Harap anda bersabar, kita bertemu lagi di kuliah yang akan datang. Jadi sebelum saya mengakhiri, saya mohon ampun maaf anda ada salah silap, salah bacaan dan sebagainya. Ampun maaf dari saya, dan kalau ada kebaikannya itu datang dari Allah, kita terimalah. Moga-moga di situ bersama hidayah, dan kita menjadi orang yang pahamkan ilmu, yakin ilmu, kemudian beramal dengan ilmu yang ada. Kita akhiri dengan membaca tasbih kifara dan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fa fazal mustaghfirin wa ya najatut ta'ibin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.